Hai guys, untuk video kali ini saya nak tunjuk proses perkembangan pokok pendek sehingga berbuah. Mula-mula sekali, saya guna peat cup sebagai medium semaian. Siapkan peat cup, kemudian masukkan peat moss. Masukkan biji benih ke dalam peat cup. Dah siap masukkan, siram dengan air bagi lembapkan medium semaian. Ini adalah keadaan anak benih selepas 7 hari disemai. Apabila anak pokok dah mula membesar, boleh pindahkan terus ke tanah atau ke dalam pasu yang lebih besar. Macam apa yang saya buat ni, saya pindahkan ke dalam tanah. Mula-mula, buat lubang kecil. Kemudian, masukkan peat cup dan tutupkan dengan tanah. Lepas dah pindahkan, siram dengan air. Ini keadaan selepas 34 hari disemai. Nampaknya pokok pendek tumbuh dengan baik sekali. Ini adalah keadaan selepas 60 hari. Pokok pendek akan mengeluarkan bunga terlebih dahulu dan kemudian akan berbuah. Itu sahaja video kali ini. Selamat mencuba dan happy gardening!